So sekarang kita akan tengok example 22. We have fx and gx. Find f gx. So yang ni siapa masuk dalam siapa? G masuk F masuk dalam F. G masuk dalam F. Okay, so betul tu. G So we have masuk F. fx. Yes, G masuk F. Thank you. So sekarang ni we have fx equals to set x. So x, x. So kalau perasan kat sini kalau kita ada gx, maksudnya kita akan gantikan gx kita dalam function f. So dia akan jadi set gx macam tu. Okay, kat mana-mana yang kita ada x, wherever we have x in our function, kita akan gantikan dengan gx. So, what is our gx? Gx adalah 1 plus x. Okay, so dah siap. Gitu je lah. Okay, so now moving, kejap ni soalan mana ni example 22. Okay, so B pula. B adalah f square x. Kena notice dekat sini. Saya besarkan sikit lah. Macam kecil rasa. Okay. F square bukannya bermaksud kita set x square kan dia. No. Okay, ini adalah kita akan masukkan f ke dalam f. So, fx we have set x. So, maksudnya f square adalah fx. So, maksud dia adalah set fx. So, what is our fx? Set x. Nampak tu dia bertingkat-tingkat macam tu. So sebenarnya apa yang kita ada adalah set x adalah x to the power of 1 over 2. To the power of 1 over 2 lagi sekali. Okay. So dia akan jadi x to the power of 1 over 4. Okay, sebab ada dua set kan. Set dalam set. Lepas tu kena ingat balik chapter 1. Kalau power dengan power macam tu, kita akan darabkan power. So 1 over 2 times 1 over 2, so jadi 1 over 4. Then punca kuasa 4. Gitu. Okay, now GF. So F masukkan dalam G. We have G X equals to 1 plus X. So kita nak cari GFX. So maksudnya kita akan masukkan FX ke dalam X. So 1 minus set X. Senang sangat. Kenapa tambah? F kita apa? Oh, G kita adalah tambah. Okay, sorry. G kita adalah tambah. Okay, sorry. Okay, then G masuk dalam G. So, GX equals to, tulis dekat sini. 1 plus GX. So, 1 plus set. Sekejap. GX apa tadi lupa dah. 1 plus X. Okay, so GX equals to 2 plus X. Okay, so dah siap. So kat sini kita kena tengok graf asal dia, graf pula, function asal dia in terms of X. So kalau kita nak Fx, dekat X tu yang kita tukar Fx. Kalau contohnya ni, kita nak Gx, so dekat X tu yang kita akan tukar dengan Gx. Okay, macam tu je lah. Okay, simple je. Okay, example 23 saya dah buat dengan berwarna-warninya. So, kita akan tengok sikit satu-satu. So, soalan minta GF3, we have F, G dan H. Okay, so find GF3. So, maksud dia, ni ada dua cara untuk selesaikan. Saya tunjuk satu dulu. Beda-beda apa, tak apalah. Okay, saya tunjuk satu dulu. The first cara. First kali adalah kita cari dulu GFX. Okay. So GFX adalah masukkan F ke dalam G. So X ni yang kita akan gantikan dengan Fx. So dapat GFX equals to 6x minus 1. Then soalan minta X equals to 3. So gantikan. So 6 times 3 minus 1 equals to 17. Kalau saya cepat sangat tolong bagi tahu Cepat sangat ke? Tak, okey. Orang lain? Okey. Okey je. Okey je. Saya dengar okey. So saya okeykan je lah Okay. So B adalah FGH2. Okay. So sekarang ni kita cari FGHX dulu. So HX kita ada X square. So maksudnya kita akan masukkan X square ke dalam G kita. So that's why kita ada 2x square minus 1. Okay, sebab kita masukkan H ke dalam G. Then, sekarang ni kita akan masukkan function G ke dalam F. F we have 3x.
Tapi, ni saya dah tulis kat tepi ni, tak perasan. Okay. Fx adalah 3x. Tapi sekarang ni, dalam bracket kita ni adalah 2x minus 1. So, substitutekan 2x minus 1, so dapat 6x minus 3. Then, soalan minta FGH2. Maksudnya kita akan gantikan x dengan 2. So, selesaikan 6 times 2 square minus 3, 2 square form times 6 minus 3, so dapat 21. Okay. Yang ini pula, kejap kenapa dia berdouble-double ni Okay. Okay. So, untuk soalan yang ini pula, kalau tadi kita cari FGHX dulu. Sekarang ni kita akan gantikan value yang dia nak. For example, ini kita dah tahu X, kita kena substitute X equals to 4. Okay, so kita akan buat composite dengan kita substitute dulu X equals to 4. So, soalan minta GHF4. So, kita cari dulu F4. Saya tulis dekat tepi tu. So, Fx equals to 3x. So, maksudnya kalau F4 sama dengan 3 times 4 dapat 12. Okay, so kita dah gantikan F4 dengan 12. So, sekarang ni kita akan masukkan 12 ke dalam H. Hx kita ada x square. Kita nak H12. So, 12 square so dapat 144. So, maksudnya 144 ni yang kita akan masukkan ke dalam Gx kita. Okay, so Gx equals to 2x minus 1. So, G144 masukkan x equals to 144. So, dapat 287. Okay, so ada dua cara untuk cari value. First kali cari dulu in terms of x baru substitute. Cara kedua adalah terus je substitute daripada awal pada setiap function kita. Pun boleh juga, tak ada masalah. Okay, so that is example 23. Okay, so moving to example 24. Okay, example 24. Function f, g and h are defined as follows. So, show that f square x equals to x. Okay, macam tadi kita cakap f square bukannya kita squarekan function. Tak. Okay, so yang ini adalah kita sub f ke dalam f. F square means sub f ke dalam f. So, we have fx equals to 2 minus x. So, gantikan x kita dengan fx. So, dapat 2 minus x bracket. So, dapat x. So, kita dapat buktikan f square equals to x. Okay, so that is question A. Macam buat recording pula. Okay ke semua orang ni? Okay. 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 So next adalah G square X. So G square X pun sama juga. Ini adalah G compose G. Maksudnya kita subkan G ke dalam G. So we have Gx equals to this one. So wherever we have X, kita akan gantikan dengan G. So dia akan jadi 3 over X plus 1 plus 1. Okay, nampakkan bertingkat-tingkat dia tu. Okay, sekarang ni kita akan selesaikan dia punya tingkat-tingkat dia. Kita selesaikan bahagian denominator dulu. Kita equate denominator. So, 3 plus 1 times x plus 1 over x plus 1. Okay, so kita akan dapat 3 over 3 plus 4. 4 plus x over x plus 1. So, balikkan dia, kita akan dapat 3x plus 1 over 4 plus x. So, selesaikan. Soalan minta apa ni sebenarnya ni? Oh, x square. Okay. So, 3x plus 3 over 4 plus x. Okay. Okay, setakat ni okay? Okay. Terbalikkan tu. Okay, madam. Okay. Dia selagi macam sebenarnya bagi seorang cikgu ni, kalau diam tu yang menakutkan sebenarnya. Serius. Saya macam dia orang ni ada ke tak dekat sini, faham ke tak? So sangat bahaya. Okay, so we have G square. State which two values of x is undefined. Maksud dekat sini adalah dalam semua x yang ada di dunia, in all numbers yang wujud dalam x, okay, sekejap kacau notification ni. Okay, dalam semua x yang ada dalam dunia,
X tak boleh jadi nilai apa untuk digantikan dalam G square. Macam tu. Faham kan maksud dia kan? So, cuba tengok pada soalan kita. Saya tulis kat sini dah. Okay. X is just Gx is undefined if X sama dengan, okay, X tak boleh nilai apa? -4. Negatif 1. Saya dengan negatif 1, saya dengan negatif 4, saya dengan kosong. Saya nak tanya yang negatif 1 tu dapat dari mana? Tak marah tau, tanya je. Tu negatif 1 tambah 1 jadi kosong. Negatif 1 tambah 1 jadi kosong. Daripada Betul? G je. Ya, betul, daripada G. Ataupun sebenarnya kalau tengok pada soalan, dah ada pun dekat sini. G cannot be negative 1. Kenapa G cannot be negative 1? Sebab kalau kita sub negative 1 dalam Gx, nanti Math kita akan error, dapat, math error. yes, betul, nanti dapat math error, dapat per 0. So mana boleh per 0? So G is undefined if X equals to 1. Dan satu lagi tadi ada orang sebut, apa lagi? Cuba fikir, apa lagi nilai X yang bila kita sub denominator kita dapat 0? Tadi ada orang sebut dah tadi, patut dia malu lah tu. Negative 4. Okay, mana datang negative 4? Daripada sini. Okay. Sebab kalau perasan Gx dia per X plus 1. So that's why kita dapat X plus 1. Negative 1 dekat sini. Okay, so that's why we have X equals to negative 1. Then untuk G square we have 4 plus X. So maksudnya X equals to negative 4. So dua dalam semua nilai X yang kita ada, dua nilai ni je kita tak boleh sub ke dalam G, ke dalam G square. Okay, sebab kotak nanti jadi per 0. Okay, so itu adalah question B. Now question C ada lagi satu. H cube X equals to X. So H cube maksudnya H masuk dalam H masuk dalam H. Okay, so macam ni H X tutup equals to X. Okay, so soalan minta sum, maksudnya we need to find the value of X. So Hx we have 2X minus 1. So maksudnya kita akan ganti setiap satu. So H 2X minus 1 equals to X. Lepas tu saya gantikan lagi 2X minus 1 equals to X. So saya selesaikan dalam bracket besar dulu. So 4x minus 2 minus 1. So 4x minus 2 minus 1 minus 3. Betul ni? Okay, betul. So sub lagi. Kenapa saya tak apa. Okay, so H mana tadi tu. Mana H? Tu. So sekejap. Sama dengan 2 equals to X. So 4x minus 3 minus 1 equals to X. Okay, so selesaikan kita akan dapat 8x minus 7 equals to X. So selesaikan kita akan dapat X equals to 1. Okay, so nampak dia sikit-sikit ni. Mula kita gantikan HX ni sebagai ni. Lepas tu 2x minus 1 ni kita gantikan dalam 2x minus 1 ni, asal dia adalah 2x minus 1. Lepas tu dah dapat 4x minus 3. Lepas tu 4x minus 3 ni kita gantikan dalam 2x minus 1 tu. So selesaikan dapat x equals to 1. Okay, so example 24 done. Tarik nafas sekejap. Then example 25 simple sahaja. Function G is defined by set x minus 1, x greater equals to 1. Soalan saya, ini apa? Ini boleh jadi apa? X greater equals to 1 tu boleh jadi apa? Domain. Yes, thank you so much Afiza. Ni boleh jadi domain G. Okay, so domain kita boleh terus ambil daripada situ sahaja. Okay, tapi soalan tak ada kaitan pun. Okay, so determine the function fx if g fx equals to 2 over x. So, we have gx equals to set x minus 1. Kita juga ada g fx equals to 2 over x. So sekarang ni apa yang kita akan buat? Daripada sini,
kita akan subkan X ini dengan Fx dan kita akan samakan dengan 2 over X. So dia akan jadi G Fx equals to set Fx minus 1 equals to 2 over X. Okay, so Fx minus 1 equals to 2 over X square. Fx minus 1 equals to 4 over X square. So Fx equals to 4 over X square plus 1. Okay, so cuma perhatikan dekat sini. Kalau sini X, kita akan gantikan Fx ini dekat sini. So benda yang sama je. Dan kita akan comparekan dengan apa yang soalan bagi. Soalan dah bagi Gfx equals to 2 over X. So, kita samakan dan kita rearrange so that we have Fx equals to 4x square plus 1. Okay, untuk soalan ni. What is the value of X yang kita tak boleh gantikan dalam Fx? X cannot be? 0. 0, yes. Thank you so much. 0. Okay. Next is example 26. Kalau tadi kita cari function yang dekat dalam. Sekarang ni kita akan cari function ni. Kita tengok juga function kat dalam juga ni. Okay. So, given gx. Kenapa? Ada apa nak cakap? Okay. So, given gx equals to x square plus 1. Kita ada gfx. So, gfx equals to fx square plus 1. Okay. Kalau kita gantikan x dekat function kita, so dia akan jadi fx square lah. Okay. Then soalan bagi apa? Gfx sama dengan x square plus 4x plus 5. Find the function of f. Okay. So fx square equals to, saya pindahkan plus 1 ini ke kanan. So x square plus 4x plus 4. Then x square plus 4x plus 4 kita boleh factorize jadi x plus 2 x plus 2. Ataupun kita boleh simply tulis x plus 2 square. So fx equals to x plus 2. Betul ke? Betul tak? Tambah tolak. Yes, kena ada plus minus sebab kita pindahkan square. Jangan potong square kiri dan kanan, no, tak boleh. Kita pindahkan. So bila kita pindahkan, dia akan jadi plus minus set x plus 2 square dan fx kita adalah plus minus x plus 2. So we will have 2 fx, okay? So therefore fx equals to x plus 2 and another one adalah fx equals to negative x plus 2. Okay, so dah siap. 26. 27, tadi kita cari function dekat dalam. Sekarang kita nak cari function kat luar. Ini baru cari function dekat luar ni. Okay, betul. Okay, so function f, we have this one. Then find the function g if gf ni equals to x square minus 6x plus 1. So kita tak tahu g ni apa. Yang ni yang kita nak cari. Okay, so gfx equals to x square minus 6x plus 1. Okay, lepas tu kita, kejap saya tulis macam ni lah. Okay, so kita tahu fx yang diberi daripada question adalah x minus 2. So saya gantikan fx dengan x minus 2. So x square minus 6x plus 1. Okay, soalan minta find g. So maksudnya kita nak cari gx. So bila kita nak cari gx, kalau perasan dalam ini ada satu huruf sahaja. Sedangkan kita ada x minus 2. So kita akan letkan u equals to x minus 2 so that kita akan dapat gu. Okay, dia function, dia mesti dalam bracket tu mesti satu huruf, satu variable. Okay, dia tak boleh 1 over minus plus, tak boleh. Dia mesti satu huruf single je. Okay, lepas tu if we have gu tu maksud dia
function semua mesti in terms of u. But then our right hand side we have x. So kita akan gantikan x kepada u. Kita akan gunakan yang ini. Kita akan rearrange so that we have x equals to u plus 2. Okay, pindahkan negatif 2 tu. Okay, so dekat mana-mana we have x, kita akan substitute dengan this one. So u plus 2 square minus 6u plus 2 plus 1. Okay, ni saya terus tengok lah, saya nak expand tu. So, okay, so baru tengok sekarang ni semua function kita in terms of u. So, gu equals to u square plus 4u plus 4 minus 6u minus 12 plus 1. Then simplify, kita akan dapat u square minus 2u minus 7. Okay. Tapi kita tak nak u, kita nak g. So, u yang kita dah ada ni, kita akan gantikan terus dengan g. So, gx equals to, terus ganti bulat-bulat je terus. So, x square minus 2x minus 7. Dah siap. Okay. So, kalau perasan daripada example 27 dan 26, 25, kalau kita nak cari function dekat luar, kita akan let kan. Kalau kita nak cari function dekat dalam, ini kita nak cari function dekat dalam kan, sebab find f. So, nak cari function dekat dalam. So, kalau dalam, kita akan let pula dah, salah. Kita akan sub. Okay, sub ke dalam. Macam tu. So, cara nak ingat dia, sub ke dalam, luar, let kan dia. Luar, let, LL. Okay, so, example 27 dan 28. Okay, lebih kurang je. So, we have FG, we have G, find GF. Okay, so tadi saya dah bagi tahu FG dengan GF tak sama. So, bila kita ada FG dan G, kita nak cari GF, kita kena cari F dulu. Okay, so we have FGX equals to 4x square minus 2x plus 1. So, what is our G? G kita adalah 2x plus 1 equals to 4x square minus 2x plus 1. So, macam tadi, nak cari yang luar. Okay, kenapa kita kena cari F? Sebab kita nak F yang masukkan ke dalam G. Okay, so bila luar, kita akan let kan. So, let u equals to 2x plus 1. So, kita akan dapat fu on left hand side. Then rearrange supaya kita dapat x. So, x equals to u minus 1 over 2. So, wherever we have x here, semua kita akan gantikan dengan u minus 1 over 2. So, 4 u minus 1 over 2 square minus 2 u minus 1 over 2 plus 1. Okay, so expand, simplify apa semua-semua tu. U square, kenapa dia bergerak-gerak macam tu? U square minus 2u plus 1 over 4. Kenapa over 4? Sebab 2 square. Okay, so minus 2 habis, so minus u minus 1. Ni pun 4 nanti habis. Plus 1, so kita akan dapat fu equals to u square minus 3u plus 3. Then, kita nak x. Kita gantikan je lah. Tukar je terus huruf dia. Fx equals to x square minus 3x plus 3. Soalan nak gf. So, gfx kita akan subkan f ke dalam g. So, mana g tadi? Saya dah lupa. 2x plus 1. So, 2x plus 1. So, kita akan dapat gfx equals to 2x square minus 6x plus 7. Okey ke ni? Janganlah senyap sangat. Okey ke tak? Okay. Korang ni macam tengok berita pun ya juga. Korang tengok berita ke apa? Dengar radio. Fokus. Okey, bagus. Good. Tak, saya takut. Saya tak. Seorang cikgu dia takkan suka kalau student dia senyap tau.
Kan? Dia macam, faham ke tak budak-budak ni? Okay. So, sekarang ni soalan dia kata apa? Hence, find the values of x that satisfy fg equals to gf. So, fg kita dah ada daripada atas soalan. Dia dah bagi. So, fgx equals to gfx. So, samakan je. 4x square minus 2x plus 1 equals to 2x square minus 6x plus 7. Rearrange. X square plus 2x minus 3 equals to 0. X plus 3. X minus 1 equals to 0. So we'll get two values of x. X equals to negative 3. X equals to 1. Dah siap. So samakan je lah. Dan soalan ni dia tak direct pun. Kata suruh cari F. Tapi kita cari F sebab kita nak cari GF. So untuk cari GF, kita perlukan F lah untuk masukkan dalam G. Macam ni. Okay, then dapatlah value X. Okay, 28. 20 apa? 29 lah. Okay, so untuk soalan ni kita akan buat start from 28 sampai 32 kalau tak salah saya. Okay, sikit lagi. Ada 3 pages lagi. So, example 29. We will look at its exponent and log function, composite and inverse involving exponent and log lah. Okay, so function g defined by gx itu determine the function fx if gx equals to e to the power of x. So macam tadi, cuma dia adalah eksponen je. Okay, sebab kadang-kadang macam kita ada mindset, alah eksponen, takutnya. Sedangkan eksponen tu benda yang biasa, benda sama je. Cuma dia saja je dia buat huruf e tu. Okay, so kita nak cari function f ni yang kita tak tahu. We have gx equals to set x plus 1. Soalan juga bagi gf. So, kita akan gantikan x dengan fx. So that kita akan dapat set fx plus 1. So, gf dalam soalan bagi apa? ex. So, samakan dengan ex. Okay, so rearrange. Fx plus 1 equals to ex square. Boleh saya bagi tahu macam, boleh saya bagi tahu. Boleh saya tahu macam mana nak tulis right hand side tu? Ex square tu, macam mana cara dia untuk tulis? E kuasa 2x. Yes, e to the power of 2x. Sebab kalau power, kita ada bracket macam tu, maksudnya kita akan multiplykan dia punya power. Okay, so e to the power of 2x minus 1. Ini plus 1 ni kita pindahkan. Okay, so dah siap. Kejap je. Kan? Senang je kan? Okay, example 30. We have fx equals to ln 2x, gx equals to e to the power of 3x. Determine gf, fg, hx, if bla bla bla, semua-semua tu. Okay, marilah kita buat satu-satu. So, gf sub f ke dalam g. We have gx equals to e to the power of 3x. Kita nak cari gf. So, x tu kita akan gantikan dengan f. So, what is our f? F adalah ln 2x. Okay, so e to the power of 3 ln 2x. Okay, sebenarnya kita boleh further simplify. Okay, dengan syarat kita kena rearrange supaya e tu dia mesti kuasa ln je. Maksudnya antara e dengan ln tu dia tak boleh ada apa-apa. Sekarang ni we have 3. Okay, lepas tu kita kena ingat ln bila ada number dekat depan, ln yang number kat depan tu sebenarnya asal dia adalah power. Ingat tak kalau ln kita boleh bawa ke depan sebagai power kan? Takutlah. Siapa ni? Oh, Arif. Tak, bukan. Saya nampak gambar Arif tu tiba-tiba nampak gelap aja. Kejut saya. Okay, so dia akan jadi e ln 2x cube. Betul? Betul. Betul? Kenapa? Tak betul, kenapa? Betul lah. Tak betul. Oh. Tak betul lah, bracket lah. Bracket, yes. Kalau kita tak letak bracket, kuasa 3 tu hanya untuk x sahaja. Sedangkan kuasa 3 adalah untuk semua. Okay, so bila ada, okay, ni satu benda yang kita kena tahu. Zulaika ada cakap apa-apa ke Zulaika?
Tak. Tertekan lah tu. Okay. Okay, so E to the power of ln X, kita boleh cancelkan ni, dia jadi X sahaja. So kita akan menggunakan konsep yang sama, E to the power of ln, kita macam boleh cancel, tapi jangan potong tau, jangan potong. Ni saya tunjuk je, okay? Saya tunjuk konsep dia. So, kalau E kuasa ln, kita boleh ambil yang ini terus. So, dia akan jadi 2x cube. So, 2x cube adalah 8x cube. Okay, menggunakan konsep E ln X equals to X. Okay, so sama juga lah. Contohnya lah, kalau kita ada E to the power of negative ln X. Kita nak simplify. Tapi bila kita nak simplify, saya dah bagi tahu. Antara E dengan ln, dia tak boleh ada orang ketiga. So, negatif ni kita akan bawa jadi power. So, dia akan jadi E ln X power negative 1. So, bila dah tak ada orang ketiga, kita boleh cancelkan dia. So, dia akan jadi X to the power of negative 1. Ataupun 1 over X. Ini cara untuk simplify lah. Melibatkan eksponen. Ini tambahan je lah. Okay. So, A settle. Kecilkan sikit. B, F, G. So, G masuk dalam F. We have Fx ln 2x. So, kita nak Fg. So, ln 2gx. So, ln 2gx kita adalah E3x. Okay, so okay, boleh tinggalkan macam tu. Soalan dia simplify lagi. Okay, boleh tinggalkan macam tu. Kalau nak simplifykan lagi, bergantung kepada soalan lah. Kalau soalan tu kata tulis in terms of apa dan apa, so boleh simplify lagi. Yang ini pun dah boleh dah boleh stop dekat sini. Tapi kalau nak expand lagi, kita akan pecahkan kepada ln 2 plus ln E3x. Okay, ingat ln darab, dia akan jadi tambah. So, ln 2 plus 3x ln E equals to 1. So, kita akan dapat ln 2 plus 3x. Itu another way untuk tulis this one. Tapi by right, kalau soalan tak kata apa-apa, boleh je biarkan macam tu. Okay, next. Find hx if hg x equals to x square. So, kita nak cari yang luar. So, mesti ada let. So, hgx equals to x square. So, h, what is our function g? E3x equals to x square. Okay, so let. Okay, ni soalan dia jahat sikit. So, let u equals to e to the power of 3x. So, kita akan dapat hu. Okay, sebab x ni, kita akan gantikan dengan u. Tapi, yang masalah dia sekarang adalah x ni. Kita kena jadikan ini x sebagai subjek. Okay, so bila kita nak jadikan dia x sebagai subjek, kita akan ln both side. Okay, saya tulis dekat sepadam dulu lah. So, kita akan buat ln u equals to equals to 3x ln e. So, x sama dengan 1 over 3 ln u. Okay, ni u tak nampak pula. Okay, so dekat mana-mana yang we have x in our atas ni, kita akan gantikan dengan 1 over 3 ln u. Okay, jangan lupa kita ada square yang kecil tu. So, hu equals to 1 over 9 ln u square. Betul ke tak betul? Perlu bracket ke tak perlu bracket? Ke tak kisah pun ada ke tak ada? Dekat ln tu. Perlu ada bracket. Yes, sebab kita square kan adalah the whole thing ln u. Kalau lah kita tak tulis bracket 1 over 9 ln u square macam tu, ini maksud dia square ini hanya untuk u. Sedangkan square kita adalah untuk the whole thing ln u. Okay, so bukan macam ini semuanya. Okay, so hu equals 1 over 9 ln u, kita nak hx. So gantikan terus u dengan x, so 1 over 9 ln x square. Okay, so dah siap. 30. Okay, 31. Sekarang ni composite involving inverse. So, we have fx, we have gx. So,
So state the domain and range of G. Okay. So Gx equals to X over X minus 2. Nak senang, tulis je macam ni. Kejap dia bahagikan tak? Oh tak boleh. Oh mak kau terkejut. Ya. Sorry madam. Ya apa dia? Kejut. Masa awal-awal kelas tadi madam ada cakap kan. Satu suku hantar link tu. Oh okay. Ya. Ya. Dia punya tu tak ada warning langsung. Okay, saya dah bagi link. Tapi jangan tinggalkan lagi kelas ni. Ada 2 contoh je lagi. Okay, thank you Zulaika. Okay, so untuk domain adalah value X. So kita boleh terus tengok dekat sini ataupun sebenarnya kita boleh terus tengok dekat sini sahaja daripada soalan dah bagi. So domain G adalah negative infinity, negative 2, union, negative 2, infinity. Kenapa kita boleh tulis macam tu? Sebab soalan kata X can be any number kecuali 2. So negative infinity, negative 2, union, negative 2, infinity. Ataupun kita boleh tulis macam ni juga. Any real number kecuali negative 2. Pun boleh. Itu cara lain untuk tulis dia lah. Okay, sekarang kita akan cari range. Untuk cari range, kita akan cari what is the value of X. Kita akan jadikan X sebagai subjek untuk cari what is the value of Y. So, let Y equals to X over X minus 2. Tak salah saya, ini ada dalam lecture 2. Okay, lecture 2 yang kita burn sebab cuti tu. Okay, so kita akan rearrange supaya kita jadikan dia X sebagai subjek. Equals to X. So, XY minus 2Y equals to X. So, XY minus X equals to 2Y. Factorize X. So, kita akan dapat X sama dengan 2Y over Y minus 1. Okay, so untuk cari range, first kali kita susun supaya X sebagai subjek. Then, kita akan tengok value Y yang akan jadikan X tu undefined. Value Y yang tak boleh. Tak tahu tulis macam mana tapi macam tu lah lebih kurang. Okay, so kalau kita tengok daripada function ni, Y can be any number kecuali 1. Sebab kita tengok daripada denominator. Betul tak? Okay, so range kan adalah value Y kan? Value Y. So range G adalah negative infinity, negative 1. Negative 1, infinity. Okay. So cara dia sama je macam kita tengok domain. Kita akan tengok denominator. Cuma kita perlu rearrange X sebagai subjek. Okay. Hence, find F inverse, determine range, evaluate F inverse G3. So kita tengok Fx equals to set X minus 1. Kita nak cari F inverse. So F inverse equals to X. So set F inverse X minus 2 equals to X. F inverse X equals to X square plus 2. Okay, lepas tu kita nak cari apa yang tadi lupa dah. Range. Okay, range F inverse sama juga dengan domain F. Domain F dah bagi dah. Okay, untuk cari domain F, kita akan tengok daripada sini. Domain F, kita akan ambil dalam set greater equal 0. So, X greater equals to 2. So, domain F adalah 2 infinity. Tapi kenapa kita cari domain F sedangkan soalan minta range F inverse? Sebab kita tahu range F inverse sama dengan domain F. So, terus gantikan sahaja to infinity. Sebab sebenarnya nak cari domain tu lagi senang lah daripada cari range. So kita tengok je daripada set. Lagi senang. Okay. So dah cari F inverse. So dia suruh buat apa pula? Evaluate F inverse G3. Okay. So senang kita cari G3 dulu. So we have Gx sama dengan mana G tadi? Lupa dah. Equals to ini. Kita cari dulu G3. So 3 over 3 minus 2. So dapat 3. Okay. Lepas tu
G3 ni kita akan masukkan dalam F inverse. So F inverse G3 sama juga dengan F inverse 3. So mana F inverse kita? This one. So 3 square plus 2 dapat 11. Dah siap. Okay. Boleh teruskan. Last example. Medium. Oh, terkejut. Itu kenapa kuat sangat kejap saya slowkan. Okay, dah. Okay, last example. FG, semua kita dah ada. So find FG, deduce F inverse. So kita akan ambil FGX, kita akan sub G ke dalam F. So 2, 3x plus 5 over 2 minus x minus 5 over 3x plus 5 over 2 minus x plus 3. Okay. Ini fx. So x ini kita akan gantikan dengan gx. Okay, itu apa yang kita buat. Itu apa yang saya dah tulis. Okay, sebab soalan minta fg. So betul lah masuk g ke dalam f. Okay, so selesaikan. Kita shortcut terus lah. Okay, so saya terus shortcut. Sebab untuk menjimatkan masa, 6x plus 10 minus 10 plus 5x. Samakanlah equate denominator 2 minus x over 3x plus 5 plus 6 minus 3x over 2 minus x. Okay, so by right sebenarnya kalau kita dah cekap, yang ni kita boleh potong. Potong. So yang tinggal nanti adalah 11x over 11 equals to x. Okay, lepas tu, since we have fgx, baca balik soalan, dia kata hence deduce f inverse. So bila perkataan deduce, jangan cari balik. Kita just gunakan apa yang kita dah ada. Okay, since f inverse x equals to x, okay, kita memang tahu f inverse sama dengan x. So maksud dia, f inverse ni kita boleh comparekan dengan gx. Therefore, f inverse sama juga dengan gx. So what is our g? 3x plus 5 over 2 minus x. Okay, so maksudnya kita akan comparekan je, ni tak payah cari tau, kita comparekan je apa yang kita dah dapat dengan apa yang kita tahu. So, F inverse sama dengan G, so what is G? Dapatlah seperti itu. Okay, then state the domain and range for F inverse. So, untuk cari domain F inverse, boleh terus tengok daripada sini. Okay, so x can be any number except 2. X tak boleh jadi 2 sahaja. So domain dia adalah negative infinity to union to infinity. Okay, range F inverse. Kalau nak cari range sebenarnya tadilah kita kena rearrange dulu susun-susun banyak-banyak kan. Tapi tak payah susah-susah, kita tengok daripada domain F. Okay, boleh bagi tahu saya domain F apa ada dalam soalan? Nah, what is the domain for F? Ada dalam soalan. Negative 3. Negative 3. Or real number except negative 3. Lengkap sikit. Or real number except negative 3. Negative 3 sahaja yang tak boleh. So, negative infinity, negative 3, union, negative 3, infinity. Dah siap. Dah settle dah semuanya. Habis dah semua chapter 5.